Halo guys, kalian pasti sudah tahu dan paham betul jika orang Malaysia selalu bilang Malaysia adalah pusat bahasa Melayu yang sangat besar. Bahkan, sampai mengklaim penuturnya lebih dari 300 juta. Padahal, jumlah itu dia campur dengan penutur bahasa Indonesia. Sungguh aneh sekali ya tingkat denial mereka. Ramai yang tak perasan, bahasa Melayu sangat kuat di Asia. Betul ke? Bahasa Melayu sememangnya mempunyai kedudukan yang kuat di Asia kerana dituturkan oleh lebih 300 juta orang di rantau Asia Tenggara, menjadikannya antara bahasa paling luas digunakan di benua ini. Ia merupakan bahasa rasmi di Malaysia, Indonesia, Brunei dan Singapura, selain digunakan di selatan Thailand dan sebahagian Filipina. Dari segi sejarah sendiri pun, bahasa Melayu ni telah menjadi lingua franca sejak abad ke-15 pada zaman Kesultanan Melaka, memudahkan komunikasi perdagangan dan diplomasi di seluruh kepulauan Nusantara. Wah, terkenal betul bahasa Melayu di seluruh dunia, sampai kan pedagang-pedagang dahulu menggunakan bahasa Melayu. Halau, berapa harga rempah ini halau? Wush, hebat bahasa Melayu. Mau sebesar apapun klaim yang mereka buat, realitas di lapangan justru mengatakan sebaliknya. Di Malaysia, bahasa Melayu bahkan tidak memiliki martabat jelas dalam penggunaan percakapan sehari-hari di sana. Yes. Mungkin boleh update sedikit projek sambungan kabel Darussalam perkembangannya. I think we are still at a very initial stage. I believe MCMC already engaged a consultant. Iya, hal ini bahkan sampai membuat orang Indonesia heran dengan tingkah laku Malaysia. Otak mereka itu kreatif banget. Kalau soal hitung-hitungan klaim, kerjaan orang lain diaku 90%, sisa 10% buat modal muka tebal. Gue cuman heran sama orang Malaysia yang sukanya mengklaim 300 juta penutur bahasa Melayu. Kenapa? Kenapa sih mereka selalu seperti itu? Mereka merampok 278 juta penduduk Indonesia yang berbahasa Indonesia. Padahal yang bicara bahasa Melayu di negeri mereka itu cuma 15 juta. Tapi mereka rampok penduduk Indonesia dan mengklaim 300 juta. Di mana sih otak orang-orang Malaysia itu, para profesor dan pemimpinnya? Nggak habis pikir gue. Kenapa nggak lu urus aja 15 juta orang Melayu yang ada di negara lo? Kenapa lo rampok penduduk Indonesia yang berbahasa Indonesia? Mikir dong, malu kali. Sabar Pak, tidak hanya Bapak yang penuh tanda tanya. Semua orang di dunia juga bakal keheranan lihat tingkah laku mereka. Tapi kalian tahu tidak, bagaimana cara mereka memartabatkan bahasa Melayu yang mereka klaim menjadi bahasa terbesar di dunia dengan 300 juta penutur itu? Bagaimana caranya? Dengan mengembangkan bahasa rojak mereka, bahasa Melayu campur Inggris. Menurut mereka, gaya rojak itu adalah gaya yang paling Malaysia sekali. Hebat sekali rencana besar Malaysia, niat awal mau agungkan bahasa Melayu demi masa depan cerah. Tapi prakteknya malah jadi donatur tetap di bahasa penjajahnya sampai dapat medali penghargaan dari Ratu Inggris. Okey, sebelum tu aku nak tanya kau punya pendapat. Korang prefer yang mana? Kita punya filem, radio, iklan. Semualah kita punya media ni menggunakan bahasa yang baku, bahasa yang buku teks tu, bahasa yang betul lah. Ataupun menggunakan bahasa-bahasa harian kita, macam bahasa rojak ni. Cuba komen sikit, aku nak dengar pendapat. Betul tak ada salah lah sebenarnya kan? Bagi orang yang lahir-lahir dah memang dah terbiasa mendengar media-media menyebut ataupun menggunakan bahasa-bahasa sekarang ni, mix. Telinga aku lebih prefer yang moden ni lah instead of yang dulu kan, yang bahasa baku tu. Itu pula lah. Cuba korang komen aku pendapat korang. Sesekali kita semak ilmiah sikit dalam ni ya. So, pendapat korang. So, terima kasih. What makes Malaysia truly Malaysia? But let's start with something that you won't find anywhere else in the world. Bahasa Rojak. Only here in Malaysia would you have Bahasa Rojak, and what I mean by this is it's very common to have a conversation involving 2, 3, sometimes 4 different languages. An example of Bahasa Rojak. Weh, dah kau tengok you. Jom, dapat kat kadang mamak job lah. Nak tapau makanan untuk family ay. Bahkan warga Malaysia sendiri mengaku aneh dengan sikap Malaysia yang klaim penurut bahasa Melayu besar, tapi prakteknya rakyatnya sendiri malu berbahasa Melayu. Malaysia ni negara yang pelik.
Dia satu daripada yang kepelikannya ialah kita ada barang sendiri tapi kita tak nak pakai barang kita sendiri. Setuju. Contohnya bahasa. Kita ada bahasa kebangsaan, bahasa Melayu yang baik, tapi kita segan dan malu nak menggunakan. Itu pelik yang pertama tu, Pak Nel. Dan kawan-kawan sekalian. Yang kedua, peliknya yang kedua ialah seperti yang telah disebutkan tadi, dinyatakan tadi, kita percaya barang orang lain lebih baik daripada barang kita sendiri. Jadi kita lebih percaya barang orang daripada barang sendiri. Jadi seperti kata yang kita bincang tadi, kita pakai bahasa Inggeris, kita rasa lebih baik, lebih hebat dan lebih tinggi martabat kita. Ya, betul. Padahal yang kita pakai tu barang penjajah kita dulu tau. Orang luar punya tu. Okey. Yang ketiga, Sebagai Melayu kita bangga kita bercakap bahasa dalam bahasa Malaysia, bahasa Melayu ataupun bahasa Malaysia. Tapi masalah yang paling besar dalam negara kami ni, ahli-ahli parlimen kami sendiri pun bercakap campur aduk di dalam parlimen. Sepatutnya bahasa Melayu, bahasa Malaysia ni diutamakan di parlimen, tempat yang berprestij ini, tempat penggubal undang-undang sepatutnya guna bahasa Malaysia. Tapi bercampur aduk macam bahasa bahasa rojak, bahasa Papa Sembur. Mi ada, cucu udang ada, timun ada, lobak ada, bawang ada, itu ada, ini ada. Jadi sampai bila nak memertabatkan bahasa kebangsaan ini, bahasa Melayu, bahasa Malaysia ini? Takkan dapat. Usah kali di parlimen biasa. Menteri Pendidikan pun bercakap campur aduk ketika dalam parlimen. Ini masalah dia sebenar. Baik pada menteri kami, baik speaker Dewan Rakyat pun sama. Bercakap campur aduk bila masa nak memertabatkan bahasa Malaysia itu sendiri. Kalau sikap dan cara penyampaian pemimpin-pemimpin kami di parlimen macam tu, kami di bawah ni pandang ya, sebab kami bukan siapa-siapa. Kalau sebagai Menteri Pendidikan tidak boleh bercakap bahasa Malaysia dengan baik di parlimen, apatah lagi kalau di luar ni. Memang nampak ala itu bahasa itu untuk mempelajar, boleh belajar, tak ada masalah. Tapi kalau di parlimen, cuba kita tengok di Indonesia yang paling dekat lah, di Indonesia dan Thailand, tak ada dia campur aduk. Cakap Thailand lepas tu campur bahasa Inggeris, tak ada. Begitu juga di Indonesia, persidangan DPR bercakap bahasa Indonesia sepenuhnya, malah tidak dibenarkan bercampur aduk dengan bahasa Inggeris, sebab mereka memertabatkan bahasa kebangsaan mereka sendiri. Tidak seperti kami yang di Malaysia ni, Malish, bahasa Malaysia dengan bahasa English, Malish. Saya panggil Malish ya. Itulah punca yang sebenar kenapa bahasa Malaysia tidak menjadi tajuk utama sampai sekarang. Orang duk sindi-sindi kita sebab apa? Tidak menggunakan sepenuhnya di parlimen. Ini dengar sikit ahli parlimen, cuba bawa isu ni di parlimen, start daripada persidangan Dewan Rakyat akan datang, gunakan bahasa Malaysia sepenuhnya, tidak boleh campur aduk dengan bahasa Inggeris. Mana MPP parlimen yang tak faham bahasa Malaysia tu, pergi sekolah belajar balik, ambil kelas, guna bahasa Malaysia dengan sepenuhnya, itu paling baik. Bagaimana opinimu soal ini? Tulis pendapatmu di kolom komentar ya.